Di mana mau cari beruang paling kecil di dunia? Di sinilah tempatnya. Sepilok Sandakan. Kamu boleh tengok beruang madu ataupun sun bear. Kalau kamu rasa beruang tu besar-besar semua, coba kamu datang sini lihat sun bear. Memang kecil, comel-comel dorang. Jadi nama tempat ni adalah Borneo Sun Bear Conservation Center. Memang terletak di Sepilok Sandakan, Sabah. Tapi ini bukan zoo lah. Ini adalah pusat conservation. Beruang di sini semuanya diselamatkan dari hidup yang tidak sesuai. Ada yang jadi peliharaan, ada yang tercedera. Tapi di sinilah diorang diberi peluang kedua. Perjalanan daripada Bandar Sandakan ke Sepilok ni mengambil masa lebih kurang 20 hingga ke 30 minit lah, dalam jarak lebih kurang 20 km. Kawasan dia memang sangat luas. Kalau kamu bawa stroller macam kami, ada susah sikit lah, sebab perjalanannya ada tangga dan melalui jambatan yang tinggi. Sebelum meneruskan perjalanan, kita ada port untuk singgah. Di sini ada beberapa info pasal sun bear Borneo. Sementara tu bolehlah kamu isi-isi air, ada penapis air dorang, dan singgahlah ke tanda sebelum meneruskan perjalanan. Jadi inilah struggle-nya sikit bila naik kawasan bertangga dan bawa stroller. Untunglah ada foreigner bantu kami untuk bawa naik. Sebaik saja sampai di atas, kita akan jumpa platform yang pertama. Di platform ni lah kami mula nampak kelibat beruang madu ni. Tapi kamu jangan risau, ada juga staff diorang tunggu sini untuk bagi explanation. Selepas itu kami meneruskan lagi perjalanan untuk ke platform yang seterusnya. So ini lebih kurang macam canopy walk jugalah, tapi yang tidak begitu tinggi sangatlah. Di platform yang kedua ni kami boleh nampak lebih banyak beruang madu. Memang diorang tengah mencari makan, berjalan-jalan sementara menunggu feeding time diorang. Tidak sangka kan, sun bear ni memang spesies dari Borneo juga. Saiznya kecil, kuku dia panjang, pandai panjat pokok, pandai juga cari sarang lebah. Setiap beruang yang ada di sini ada nama diorang masing-masing. Boleh tanya sama staff dia, diorang kenal semua tu. Di sepanjang perjalanan dia ada juga infoboard yang akan cerita pasal binatang ini. Satu lagi, kalau datang sini kena jaga kebersihan lah. Jangan suka-suka bawa makanan bagi sama beruang ni. Oh ya, jangan lupa bawa kamera jugalah. Panorama hutan sini pun cantik-cantik juga. Jadi kalau datang Sandakan, jangan lupa singgah di Sepilok, tengok beruang madu Borneo. Kecil-kecil cili padi. Kalau sudi, marilah datang sini. Selepas penat berjalan, boleh rehat-rehat semula di pondok dorang. Lepas tu kamu singgah di kedai cenderahati dorang. Ini salah satu cara untuk kita support pusat conservation ni.